Dan aktiviti tidak bertanggungjawab menyebar berita palsu ini turut menarik perhatian Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Tegas beliau, tindakan berkenaan boleh mencetuskan panik dan pihak berkuasa boleh mengambil tindakan. Media sosial ini merupakan perantaraan saja, medium perantaraan saja. Dia tidak menentukan kesahihan, kebenaran sesuatu berita yang dimasukkan melalui media sosial. Yang boleh kita pegang, yang boleh kita percayai ialah maklumat resmi yang dikeluarkan oleh kerajaan. Jadi rakyat mesti berpegang kepada punca berita yang terjamin kesahihan dan kebenarannya.